Bismillahirrahman Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada hari ini kita akan masuk kepada pengajian kitab yang baru di dalam pengajian yang kuliah Zuhur yang di Masjid Khalid. Dan insyaAllah ta'ala kitab pengajian yang kita akan masuk ini ke dalamnya merupakan kitab yang penting dalam ilmu aqidah, iaitu kitab yang dikarang oleh Al-Imam As-Sanusi yang dikenali sebagai kitab Ummul Barahin, dan juga ia dikenali ini sebagai Aqidah As-Surah, iaitu bahagian yang kecil daripada kitab yang aqidah. Sebab Al-Imam As-Sanusi, beliau banyak ini mengarang ini kitab ini aqidah. Beliau ada mengarang kitab yang dikenali sebagai As-Surah, dan begitu juga kitab As-Surah. Selepas itu kitab Al-Kubra dan selainnya. Maka kitab ini Ummul Barahin, yang dimaksudkan ini dengan Ummul Barahin, perkataan ini dalam bahasa Arab ini merangkumi sesuatu yang umum. Ia juga ini membawa makna yang ibu. Dan biasanya perkataan ini ibu dalam bahasa Arab ini yakni menerangkan kepada kita akan kepentingan sesuatu perkara yang mana ramai yang berhajat ini kepadanya. Seperti mana Makkah Al-Mukarramah dikenali sebagai Ummul Qura. Dia adalah ibu pada segala kampung-kampung. Ini menunjukkan kepentingan Makkah dibandingkan dengan kampung-kampung yang lain, seolah-olah dia adalah asal bagi segala kampung. Maka Al-Imam As-Sanusi menamakan kitab ini Ummul Barahin. Perkataan yang di Barahin, dia adalah jamak ini bagi perkataan Burhan. Dan Burhan dalam bahasa Arab ini maksudnya bukti. Sebab kitab Ummul Barahin ini, Al-Imam As-Sanusi dia membagikan kitab ini kepada dua bahagian yang penting. Pertama sekali adalah ilmu aqidah itu sendiri, yang membicarakan akan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan juga sifat-sifat para nabi dan rasul, dan juga perkara yang jaiz bagi Allah Subhanahu wa taala dan bagi para rasul. Dan selepas itu beliau membicarakan tentang perkara-perkara yang bersangkut dengan sam'iyat ataupun ghaibiyat. Dan beliau akhiri ini dengan mensyarahkan kalimah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, dan bagaimana semua kefahaman dalam ilmu aqidah kembali kepada kalimah syahadah. Ini adalah bahagian ini yang pertama. Bahagian ini yang kedua, beliau menukilkan bukti-bukti bagi tiap-tiap perkara yang disebutkan dalam yang kita masuk ini kepadanya. Jadi insyaAllah ta'ala pengajian ini, apa yang saya niatkan ataupun apa yang saya mahu lakukan dalam pengajian ini, saya mahu ringkaskan. Sebenarnya kitab Aqidah Sanusiyah ni, Ummul Barahin, dan syarah yang bagi Ummul Barahin daripada Syekh Said Fudah telah kita khatam ini bulan yang lepas. Saya mengadakan pengajian syarah ini bagi kitab Ummul Barahin dalam bahasa Inggeris di Masjid Abdul Razak selepas Isyak tiap-tiap hari Selasa, tiap-tiap hari Isnin. Dan kitab tersebut telah pun dikhatamkan, dan kita mengambil sikit lebih kurang 2 tahun tiap-tiap minggu kita adakan kelas ini sikit lebih kurang 50 minit atau 45 minit. Maka kita telah khatamkan dalam masa ini 2 tahun. Dan bagi jemaah yang mahu mendengar syarah bagi kitab Ummul Barahin dalam bahasa Inggeris yang dikarang oleh Syekh Said Fudah, diterjemahkan ke dalam bahasa Inggeris, kita boleh mendapatkan kitabnya di Amazon. Dan dalam bahasa Inggeris ini kitabnya ya. Ini adalah kitabnya. Ia ditulis di situ, A Refined Explanation of the Sanusi Creed for the Foundation Proofs, Syekh Said Fudah. Jadi antum boleh membeli kitab tersebut kalau bagi mereka yang minat untuk mempelajari lebih dalam kitab ini. Dan bagi recording tersebut ada di dalam Facebook dan juga di dalam WhatsApp dan juga dalam speaker saya. Yang datang dan mensyarahkan dan juga menterjemahkan dan meletakkan hasyiah dan merumuskan dan sebagainya. Maka hasil daripada banyak pengajian-pengajian yang diadakan di kawasan ini, di kawasan Indonesia, di kawasan Malaysia dan juga Singapura pada zaman dahulu, maka ia kembali kepada kitab Ummul Barahin. Jadi kitab ini bukanlah kitab yang baru, yang
kita akan ini mempelajarinya. Bahkan yakni ia sudah wujud di sekolah-sekolah kita dan pondok-pondok yakni di merata yakni Indonesia dan Malaysia, dan begitu juga dengan tempat-tempat ini pengajian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dan kembalikan kepada kita ini manfaat ini tersebut. Maka Al-Imam As-Sanusi namanya adalah Muhammad bin Yusuf. Muhammad ini bin Yusuf bin Umar bin Shu'aib. Ini adalah namanya. Beliau ini namanya adalah Muhammad ini bin Yusuf bin Umar bin Shu'aib As-Sanusi. Beliau yang ini terkenal ini dengan apa kita mengatakan nama yang ini As-Sanusi. Maka nama As-Sanusi ini nisbah yang ini kepada kabilahnya. Nisbah yang ini kepada kabilahnya. Maka nama ini menjadi ini nama yang terkenal. Ini bila orang mengatakan Imam Sanusi, Imam Sanusi. Sama juga bila kita mengatakan Imam Nasafi. Nasafi ini adalah nama bagi tempatnya. Disebabkan yang ini beliau terkenal yang ini dengan kitab-kitab beliau, maka dinisbahkan tempat ini kelahiran beliau ini kepada beliau, dikenali yang ini sebagai Imam ini Nasafi. Maka Al-Imam Sanusi beliau dilahirkan yakni di kota yakni Tilmisan. Kota yang dikenali sebagai kota yakni Tilmisan. Dan kota Tilmisan ini dia terletak sekarang yakni di negara yang dikenali sebagai Aljazair ataupun Algeria. Kita kalau lihat Algeria, dia merupakan negara sebelah Morocco. Kalau kita lihat di Afrika, map ini Afrika dia yang atas sekali. Atas sekali kita ada Morocco yang di sebelah barat, dan selepas itu kita ada Algeria yang di negara yang agak besar, dan selepas itu kita ada Libya, dan selepas itu kita Tunisia. Ini semua yang ini merupakan negara yang ini di atas ini benua ini Afrika. Dan manusia daripada dulu hingga ke sekarang ini mereka berbicara ini dalam bahasa Arab ini disebabkan kesannya ini dakwah ini Islam ini kepada negara-negara ini seperti ini. Jadi kita lihat ini kawasan Afrika ini di bahagian atas ini semua yang ini merupakan negara-negara yang berbual kebanyakan yang berbual ini bahasa Arab. Begitu juga kita ada Mesir ini selepas itu dan sebagainya. Maka beliau dilahirkan ini di sebuah kota di Tilmisan, dan Tilmisan ini dia kota yang ini dekat ini kepada Morocco. Ini border Morocco kalau kita lihat, kalau daripada Fez, kalau daripada Fez di Morocco sampai ini kepada Tilmisan, kalau naik kereta ini mungkin 2-3 jam. 2-3 jam ini boleh sampai. Dan kota Tilmisan ini terkenal ini dengan ramai yang ulama. Ramai yang ulama dan aulia Allah Subhanahu Wa Taala yang tinggal yang ini di sana daripada dulu yang ini hingga ke sekarang. Dan nasab Al-Imam Sanusi, beliau kembali ini kepada Sayyidina Hasan bin Ali. Itu sebab ini beliau dikenali ini sebagai Al-Hasani. Al-Hasani ini beliau adalah merupakan daripada ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Sayyidina Hasan. Dan dalam ilmu fiqh ini beliau memadhab ini kepada madhab Maliki. Dan kebiasaan di benua Afrika ini kebanyakan ini daripada mereka ini bermadhab ini dengan madhab ini Maliki. Kita lihat ini di Morocco misalan, di Algeria, di Tunisia, kebanyakan negeri-negeri yang di benua Afrika seperti ini, mereka yang ini bermadhab ini kepada madhab ini Imam ini Malik. Maka beliau dilahirkan ini pada tahun 832 yang ini Hijriah, dan wafat ini pada tahun 895 Hijriah. Jadi kita sekarang ini kita sudah berada yang ini pada tahun 1442 yang ini Hijriah. Maka sikit lebih kurang yang ini kita mengatakan dia Al-Imam Sanusi yang ini meninggal dunia sekitar yang ini lebih yang ini 500 tahun yang ini yang lalu. 500 yang ini 50 tahun yang ini yang 550 tahun yang ini yang lalu. Dan kitab beliau yang ini sampai yang ini kepada daerah kita seperti mana saya mengatakan tadi, dan ramai yang ini ulama-ulama Melayu mengambil berat ini akan kitab ini dan diterjemahkan dan dirumuskan dan mensyarahkan. Dan kebanyakan ini kitab-kitab Jawi dalam ilmu akidah ini kembali ini kepada kitab ini Imam As-Sanusi. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ini kepada kita manfaat yang ini daripada ilmu beliau. Amin ya rabbal alamin. Maka sekarang ini insya-Allah kita akan masuk yang ini kepada kitab. Kita akan masuk kepada kitab berkenaan dengan kitab. Bagi jemaah yang ini yang nak mendapatkan kitab tersebut, antum boleh beli online. Kalau tak salah saya ada jemaah mengatakan ada Shopee yang ini ada jual. Kita type Ummul Barahin yang misalan terjemahan Ummul Barahin, akan keluar ini beberapa naskah. Jadi yang penting yang ini kita beli yang ini yang matan. Kita beli yang ini matan. Elakkan beli daripada syarah. Ini saya nasihatkan. Jangan beli syarah dulu. Mungkin kalau beli pun tak perlu kita baca dahulu. Yang ini kita
Apa yang penting bila kita belajar ilmu akidah, lebih-lebih lagi kitab-kitab seperti ini, sangat penting sekali kita harus faham, kita tumpukan kepada matan. Ya, bila kita mengikuti pengajian seperti pengajian ini, kita tumpukan kepada matan, elakkan daripada yakni membaca syarah dahulu. Nanti syarah ini boleh baca. Setelah ini kita memahami yakni matan kitab ini Ummul Barahin, yang baru kita membaca, yakni syarah ni insya-Allah. Baik, sekarang ini kita masuk yakni kepada kitab. Maka penulis seperti biasa memulakan kitabnya dengan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka perkataan yang ini basmalah, kita ada 5 perkara yang perlu diterangkan di sini, sebab ada 5 bahagian daripada basmalah. Kalau kita pecahkan ini basmalah, dia terbagi kepada 5 bahagian. Bahagian yang pertama adalah huruf ba, bahagian yang kedua adalah huruf isim, yang ketiga adalah kalimah Allah, dan selepas itu kita ada 2 sifat ataupun asmaul husna, iaitu Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Jadi bila kita mengatakan bismillah, yang ini maksudnya asta'inu billah, iaitu ba di sini adalah ba lil isti'anah. Yang ini kita mengatakan saya meminta bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tinggi. Ini yang dimaksudkan dengan bismillah. Yang perkataan semu membawa maksud ketinggian dalam segi darajat. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tinggi, yakni maksudnya dia terlepas daripada segala kekurangan. Tidak ada kekurangan yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maha tinggi, yang tidak sama dengan ciptaannya. Allah Subhanahu wa taala alamun lidzati wajibil wujud, maka Allah Subhanahu wa taala dia merupakan nama bagi zat yang wujudnya adalah wajib. Nanti insya-Allah saya akan syarahkan apa yang dimaksudkan dengan wujud yang wajib. Ar-Rahman al-Mun'im bi jala'ilin ni'am, yakni yang menciptakan nikmat yang umum. Ar-Rahim adalah sang menciptakan nikmat yang khusus. Jadi nikmat yang umum adalah nikmat yang diberikan kepada semua makhluk di atas muka bumi ini. Maka nikmat yang khusus merupakan nikmat yang Allah mengkhususkan kepada kaum mukminin pada hari akhirat nanti. Maka Allah nikmat ni terbagi kepada 2 bahagian, kata nikmat yang umum dan nikmat yang khusus. Jadi Nabi SAW dalam hadisnya mengatakan, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'. Tiap-tiap perkara yang besar, yang baik, yang membawa manfaat, yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, maka terputus barakah. Itu sebab disunatkan kita bila nak makan kita baca bismillah, bila kita nak minum kita baca basmalah, bila kita nak memakai pakaian baca basmalah, bangun tidur, nak tidur dan sebagainya. Jadi sebagai seorang mukmin, kita menjadikan urusan seharian kita dimulakan dengan basmalah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keberkahan kepada kehidupan kita insya-Allah. Selepas itu kita ada hamdalah. Beliau mengatakan alhamdulillah, yakni segala puji hanya bagi Allah Subhanahu wa taala, dan maksud daripada pujian di sini adalah pujian dengan lisan. Segala pujian dengan lisan hanya berhak untuk diberi adalah bagi Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah yang memiliki segala-galanya. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala berhajat kepadanya, maka segala pujian, apa yang kita lihat kehebatan yang di dunia ini dan dengan mata kita dan sebagainya, maka pada hakikatnya Allah yang menzahirkan, Allah yang menciptakan, Allah ini yang memberikan, Allah yang kurniakan. Maka segala pujian hanya bagi Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu perkara yang ketiga, penulis memulakan dengan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga salam. Beliau mengatakan wassalatu wassalamu, dan as-salatu yakni ar-rahmatul makrunatu bita'zim, dia adalah rahmat yang diiringi dengan keagungan, dan salam dia adalah daripada perkataan as-salamah, yakni dia adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kesempurnaan dan keselamatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita mengatakan as-salah, yakni maksudnya rahmat daripada Allah yang diiringi dengan ta'zim, as-salam adalah keselamatan dan kesempurnaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita mengatakan wassalatu wassalam, ini pada hakikatnya dia adalah doa. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan rahmatnya dan memberikan keselamatan dan kesempurnaan ala rasulillahi, atas rasul kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan rasul yakni seorang yang dihantar. Dalam segi bahasa kita mengatakan dia adalah seorang yang dihantar, delegate. Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil delegate, yakni seorang yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni Allah memberikan wahyu kepadanya
dan memerintahkannya untuk tabligh, untuk menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah ini kepada manusia. Jadi salawat yang ini daripada manusia adalah doa, salawat daripada Allah adalah rahmat, salawat daripada malaikat adalah istighfar. Jadi bila kita mengatakan as-salatu wassalamu ala rasulillah, ini adalah doa. Kita berdoa kepada Allah agar Allah memberikan rahmatnya, memberikan keselamatan dan kesempurnaan yang ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini adalah yakni muqaddimah yakni yang ringkas ini oleh Al-Imam Sanusi, merangkumi basmalah, hamdalah dan selawat yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu yakni beliau terus yakni membicarakan tentang apa yang dikenali sebagai hukum akal. Maka beliau mengatakan i'lam. Yani ulama kita yang ini mengatakan seperti mana dalam syarah ini kitab Ummul Barahin, perkataan i'lam ini dia menggantikan perkataan amma ba'du. Biasanya ulama-ulama kita bila mereka habis yakni muqaddimah, mereka mengatakan amma ba'du, yani untuk membezakan di antara muqaddimah dengan kandungan kitab. Manakala Al-Imam Sanusi dia tidak menyebutkan amma ba'du, tetapi dia mengatakan i'lam, ketahuilah. Ini i'lam ini maksudnya ketahuilah. Yani ini menggantikan perkataan amma ba'du yang dikenali ini sebagai faslul khitab. Maka beliau mengatakan ketahuilah, dan biasanya bila kita mengatakan ketahuilah, maksudnya benda yang disebut selepas itu merupakan benda yang penting, yang memerlukan kepada ketekunan untuk kita memahaminya. Maka beliau mengatakan i'lam annal hukmal aqliyya yanhasiru fi thalathati aqsam. Ketahuilah bahwasanya hukum akal itu terbagi kepada 3 bahagian. Hanya kepada 3 bahagian, tidak ada 4 baginya. Ini yang dimaksud dengan yanhasiru. Perkataan ini yang hasiru, iaitu ia hanya terbagi kepada 3 bahagian. Pertama sekali kita nak faham apakah yang dimaksudkan dengan hukum akal. Perkataan hukum ini, kalau dalam segi bahasa kita mengatakan nisbatu isbati amrin ila amrin au nafyuhu. Dia adalah mensabitkan satu perkara ataupun menafikan. Mensabitkan satu perkara ataupun menafikan. Misalnya kita mengatakan Allah wujud. Kita menghukumkan kewujudan Allah Subhanahu wa taala, ini kita mensabitkan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Ini daripada makna hukum. Begitu juga bila kita menafikan, kita mengatakan tidak ada sekutu bagi Allah. Kita menafikan sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala, maka di sini kita telah melakukan penafian. Ini juga dikenali sebagai hukum. Ini dalam segi istilah, bila kita mengatakan hukum, yakni isbat satu perkara ataupun menafikan sesuatu perkara. Dalam segi bahasa perkataan hukum maksudnya al-mana', yakni kita menghindarkan. Seperti dalam bahasa Arab kita mengatakan hakamal qadi, yakni qadi telah menghukumkan. Yakni maksudnya dia telah menghindarkan berlakunya kezaliman. Dia telah menghindarkan berlaku kezaliman. Maka asal daripada perkataan hukum adalah menghindarkan. Dalam segi bahasa dia isbat satu perkara ataupun menafikan. Selepas itu kita ada perkataan akal. Perkataan akal. Maka perkataan akal ini dalam segi bahasa dia adalah sirun rohani. Dia adalah satu rahsia kerohanian yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada manusia, tudriku bihin nafsul uluma ad-daruriyah wan nadhariyah, yang mana dengan rahsia rohani ini manusia dapat mengetahui ilmu yang jelas dan juga ilmu yang memerlukan kepada pengajian. Dalam bahasa Arab kita panggil ilmu daruri dengan ilmu nadhari. Maka kita ada hukum akal, begitu juga kita ada hukum syarak, dan kita ada hukum adah. Biasanya kalau kita lihat para ulama kita, mereka membezakan di antara hukum akal, hukum syarak dengan hukum adah. Bila kita mengatakan hukum akal, maksudnya dia merupakan hukum yang bersangkut dengan akal, fikiran, bersangkut dengan akal. Yakni dia adalah sesuatu yang sabit, yang tidak memerlukan kepada
ulangan. Sebab yakni ia diketahui akan perkara tersebut. Sebagai misal, kalau kita mengatakan ini misalan satu, yang ini kita campur, yang ini satu, kita mendapatkan dua. Jadi apa saja yang berlaku, sama ada kita membicarakan tentang makanan ataupun kita membicarakan tentang air atau benda-benda, kalau kita ada satu yang ini benda dan kita mencampurkannya dengan satu benda, maka ia akan menjadi dua benda. Maka ini adalah kita mengatakan, misal kita mengatakan hukum yang diraih ini daripada akal. Yang ini akal yang ini dapat memahaminya. Akal yang ini dapat yang ini memahami dua yang ini campur dua akan menjadi empat, satu yang ini campur satu akan menjadi dua. Kalau kita lihat ini daripada jauh, ini misalnya kita lihat ini ada asap, maka kita tahu ini di situ ada api. Yang ini adalah balik ini kepada akal, yang ini kefahaman. Begitu juga kalau sekiranya kita dengar ada orang ini ketuk ini pintu, kita mengetahui ini ada orang ini di luar. Walaupun ini kita tidak lihat ini orang itu, akan tetapi akal fikiran kita menerangkan ini kepada kita bahawasanya ketukan ini pintu itu menunjukkan ini ada orang ini di sebalik, di sebalik ini pintu. Jadi dalam segi ini istilah, dalam segi apa kita mengatakan makna, yakni hukum akal, yakni dia merupakan ini perkara yang bersangkut ini dengan akal. Dan bila kita mengatakan perkara yang bersangkut dengan akal, ini dia merupakan ini sesuatu yang sabit. Nanti insya-Allah ini kita akan memberikan misalnya bila kita membicarakan ini tentang ilmu akidah. Jadi hukum ini kita ada hukum akal, kita ada hukum syarak dan kita ada hukum adah. Apa bezanya? Bila kita mengatakan ini hukum akal, maka dia merupakan ini perkara yang bersangkut ini dengan akal. Perkara yang kedua, kita ada ini hukum ini syarak. Dia merupakan perkara yang bersangkut ini dengan hukum ini syarak. Perkara yang ketiga, kita ada hukum adah. Dia merupakan ini perkara yang bersangkut ini dengan sesuatu perkara yang berulang. Ini bezanya ini di antara hukum akal dengan hukum adah. Hukum adah ataupun hukum adat ini dia adalah perkara yang kita dapat memahaminya melalui ulangan. Kita dapat memahaminya melalui ulangan. Yakni seperti apa? Seperti kita dapat memahami bahawasanya api ini membakar. Bagaimana kita mengetahui api ini membakar? Maka disebabkan kita pernah melihatnya. Kita pernah melihat api ini apabila dikenakan kepada satu benda, maka ia akan terbakar. Disebabkan ulangan ini yang dilihat ataupun yang dirasa oleh manusia, maka kita mengatakan api itu membakar. Maka hukum adat ini dia balik kepada ulangan dan experience, ya, balik kepada ulangan dan apa kita mengatakan kajian. Manakala hukum akal dia merupakan satu perkara yang bersangkut dengan akal yang sabit, yang ia tidak berubah, sebab ia bukan berdasarkan dengan ulangan, tetapi ia berdasarkan dengan sesuatu yang sabit, difaham. Ini beza di antara hukum akal dengan hukum adat. Manakala hukum syarak ini yang kita belajar dalam ilmu fiqh dan ilmu usulul fiqh, yang mana ulama kita mengatakan khitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallafin. Hukum syarak ini merupakan khitab Allah Subhanahu wa taala ataupun perintah-perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yang ditujukan kepada perbuatan mukallaf. Jadi kita ada hukum syar'i taklifi, kita ada hukum syar'i wada'i. Hukum syar'i taklifi kita ada 5 perkara, kita ada wajib, kita ada sunnah, kita ada makruh, haram dan juga mubah. Ini kita panggil hukum syarak yang bersangkut dengan taklif, dengan bersangkut dengan mukallaf. Selepas itu kita ada hukum syarak wada'i yang bersangkut dengan menjadikan sesuatu itu sebagai syarat ataupun sebab ataupun penghindar, mani' ataupun sahih ataupun batil. Jadi semua sekali kita ada 10 perkara. 10 hukum syar'i taklifi, 5 hukum syar'i taklifi dan 5 hukum syar'i wada'i. Maka 10 hukum ini dikenali sebagai hukum syarak. Dan asalnya daripada wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini penulis menerangkan kepada kita, tidak ada persanggahan di antara hukum syarak dengan hukum akal. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dan memberikan kepada manusia akal supaya manusia dapat memahami hukum. Supaya manusia dapat memahami
memahami hukum. Ini yang Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, la'allakum ta'qilun. Yani dalam banyak ayat ini Allah Subhanahu wa taala ini mengatakan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan ini langit ini dan bumi dan siang dan malam, dia adalah tanda bagi mereka-mereka yang mempunyai albab. Yani albab ini maksudnya yakni akal. Akal yakni yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini merupakan yakni sesuatu yang Allah ini memuliakan manusia dengan yakni akal, seperti mana Allah menceritakan tentang Nabi Adam AS ini dalam Al-Quranul Karim. Apabila Allah menciptakan ini Nabi Adam AS, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Nabi Adam AS ini nama-nama benda, dan selepas itu menanyakan kepada para malaikat, dan malaikat ini tidak dapat menjawabnya. Di sini Allah menerangkan ini kepada makhluk akan kemuliaan yakni manusia dan bagaimana Allah memuliakan manusia dan apa sebab ini Allah memuliakan manusia. Maka itu adalah daripada sebab ini Allah memberikan ini kepada manusia ini akal fikiran, yang mana dengan akal fikiran manusia dapat memahami yakni wahyu. Maka tidak ada percanggahan ini di antara akal ini dengan wahyu, disebabkan Allah yakni dia yang menciptakan ini akal, dia yang menciptakan wahyu. Maka Islam dia yang menurunkan wahyu. Maka Islam yakni memberikan yakni kepada menerangkan yakni kepada manusia akan kepentingan kita dapat memahami hukum ahkam ini yang bersangkut dengan akal, dan bagaimana ini kita dapat memahami wahyu daripadanya. Maka di sini ini kita lihat ramai ini ulama-ulama kita, mereka menerangkan ini hukum akal dahulu supaya kita dapat membezakan apa yang wajib, apa yang mustahil, apakah perkara yang jaiz, supaya kita dapat membezakan. Ada perkara yang tidak boleh berubah, ada perkara yang mustahil diwujudkan, ada perkara yang merupakan perkara yang jaiz, yakni possible. Jadi di sini kita memulakan untuk kita membezakan apakah perkara yang wajib, yang tidak menerima ketiadaan, apakah ini perkara yang tidak boleh menerima kewujudan, dan apakah perkara yang boleh menerima kewujudan dan ketiadaan. Maka ini yang kita maksudkan ini dengan hukum akal. Nampaknya masa dah apa kita mengatakan dah setengah jam ya. Saya plan ini untuk mengadakan pengajian ini hanya pada 20 minit. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, kita mengambil ini sedikit-sedikit insya-Allah. InsyaAllah ini pada minggu yang akan datang kita akan meneruskan insyaAllah daripada sini. Maka saya akan terangkan terus ini bila kita masuk. Kita akan menerangkan ini tentang bahagian-bahagian ini hukum akal. Apa yang dimaksudkan dengan wujub, istihala wal jaiz. Ini yang penulis ini mengatakan al-wujubu wal istihalatu wal jawaz. Jadi insyaAllah ini pada minggu yang akan datang kita akan membicarakan tentang pembahagian ini bagi hukum akal dan definisi ini bagi tiap-tiap ini daripada hukum tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Akhtim bis salihati a'malan wa ajrina Allah ya karim. Bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.